Hello guys, welcome back to my channel Selamat datang kembali ke channel saya Dan salam sejahtera kepada anda semua Dan saya adalah Azrian Nerza So, pada posting kali ini Anda tidak akan melihat sebarang jenis visual Selain daripada saya punya wording Yang akan saya type pada black screen ini Dan saya akan membincangkan satu topik Yang jarang anda dengar Di mana ianya berkaitan dengan Kenapa saya upload something di YouTube without visual. Okey, apa yang saya akan terangkan di sini ataupun apa yang saya akan huraikan pada hari ini adalah mengenai satu topik di mana ianya sangat popular di luar negara iaitu di luar Malaysia dan di Malaysia sendiri, Angel sebenarnya telah popular tanpa kita sedari kita menggunakan perkhidmatan atau menggunakan uh, platform ini untuk kehidupan seharian kita. So, seperti yang telah saya type pada saya punya thumbnail, perkataan yang saya akan huraikan di sini ataupun terangkan di sini adalah mengenai podcast. Okey, pada 16 tahun yang lepas, iaitu pada tahun 2004, telah tercipta satu cara baharu buat juru hebah para penggiat audiolog dan juga media menyampaikan hebahan wawancara dokumentari dan perkongsian ilmu lagu cerita dan sebagainya melalui internet dan teknik ini yang dinamakan sebagai podcast Kini terdapat lebih kurang 100 juta pendengar sebulan kepada 18.5 juta episod podcast daripada lebih 700,000 podcast di luar sana. Dan anda adalah sebahagian daripada 100 juta pendengar ini tanpa anda sedari. Apakah itu podcast? Podcast ialah platform di mana kita tidak lagi perlu bergantung kepada siaran radio tradisional FM ataupun AM untuk mendengar lagu, dokumentari, wawancara dan sebagainya seperti yang sebut saya sebutkan sebentar tadi. Ianya disiarkan menggunakan aplikasi yang mampu kita download di Google Play Store, Apple Store atau secara terus melalui browser di komputer anda. Antara aplikasi yang menanedikan podcast ini ialah Spotify. Stitcher, iTunes, YouTube dan sebagainya. Podcast ini terbahagi kepada dua jenis yang utama iaitu klasik podcast di mana anda hanya mendengar rakaman audio saja sama seperti konsep radio yang asal di mana anda tidak ada visual untuk ditonton cuma anda mampu untuk visualize apa yang berlaku di dalam penceritaan klasik podcast ini melalui imajinasi anda. Okey, kemudian yang kedua adalah modern podcast. Ianya mempunyai rakaman video berserta audio di mana anda boleh melihat dengan jelas raut wajah keadaan sekeliling dan suasana penyampai podcast tersebut berbicara dan sebagainya. Kenapa ianya begitu popular sehingga mampu menarik minat begitu ramai orang untuk mendengarnya? Podcast ini mampu didengar, ditonton dan diakses di mana-mana sahaja dan pada bila-bila masa yang anda inginkan mengikut kesesuaian anda. Sebagai contoh, anda berada di Malaysia dan bekerja pada siang hari seperti kebanyakan orang lain Tetapi anda mempunyai minat yang amat mendalam dan sangat teringin ke Europe Katakan anda terjumpa dan amat tertarik dengan satu podcast yang di-upload oleh satu pasangan Malaysia yang bermastautin di Europe Dan anda pun layanlah podcast tersebut dan akhirnya anda jatuh cinta dengan podcast mereka dan cara penyampaian mereka begitu menarik minat anda sampaikan anda dapat imagine sendiri apa yang mereka sebutkan itu di dalam kepala anda akhirnya anda subscribe ke podcast mereka setelah anda subscribe ke podcast mereka mereka tiada lagi video baru ataupun Podcast baru yang mereka upload ke channel podcast mereka Jadi pada hari tersebut selesailah tugasan seharian anda Di bandar anda pun tidur dan dalam masa anda tidur tersebut pasangan ini telah upload podcast baru di channel podcast mereka dan ianya telah di download secara automatik ke peranti anda sama ada melalui smartphone ataupun iPod anda ketika anda sedang tidur keesokannya anda bangun dan meneruskan kelangsungan hidup anda seperti biasa dan pergi ke tempat kerja pada masa rehat atau selepas anda balik kerja ataupun ketika anda berada di dalam public transport untuk to and fro pergi dan balik dari tempat kerja, anda boleh menikmati apa yang telah mereka upload ke podcast mereka yang di mana podcast tersebut telah di-download secara automatik ke peranti anda. So, inilah kekuatan podcast di mana kita boleh memilih apa-apa konten yang kita hendak dengar atau tonton mengikut cita rasa dan minat kita di mana-mana kita berada dan bila-bila masa yang kita inginkan contoh anda terbangun pada tengah malam anda teringat okey saya belum tengok ataupun belum dengar lagi podcast daripada pasangan ini tadi dan what have they done apa yang telah mereka lakukan pada hari ini jadi anda pun buka peranti anda dan menggunakan aplikasi podcast yang ada di peranti anda dan anda pun boleh layan pada tengah malam so ianya amat senang dan straightforward di mana anda boleh mendengar di mana-mana saja. So, apakah kebaikan sesebuah podcast itu kepada si penyiar ataupun yang menyiarkan podcast tersebut? Okey, kita mulakan dengan personal life empunya podcast tersebut. Ianya akan membuatkan pendengar lebih mengenali kehidupan anda, personality anda, hobi anda, minat anda, kerjaya atau perniagaan yang anda kendalikan dan sebagainya tentang diri anda. Ini secara tidak langsung akan mewujudkan kepercayaan pada para pendengar anda terhadap diri anda dan berkemungkinan besar akan menjadi pengguna khidmat atau produk perniagaan anda. Seterusnya, dari segi perniagaan pula, kita ambil contoh anda mempunyai perniagaan alatan audio dan anda menggunakan platform podcast untuk menunjukkan kemahiran dan pengertian serta pemahaman yang tinggi dan mendalam terhadap apa-apa alatan audio dalam bidang anda. Jadi, di sini pertama sekali, secara tidak langsung pendengar yang berminat dengan peralatan audio akan subscribe ke podcast anda. Dan dari situ, mereka akan merujuk anda untuk sebarang pertanyaan, keperluan atau perkhidmatan audio melalui email ataupun komen pada podcast anda. Proses ini akan secara tidak langsung akan melonjakkan perniagaan anda dan kerana anda telah membuka satu jalan baru bagi anda mempromosikan alatan audio dan kemahiran audio anda. Okey, so sekarang ni basically anda telah tahu apakah itu podcast Jadi sebagai contoh anda berbinat untuk membuat satu channel podcast anda sendiri Dan anda tertanya-tanya apakah peralatan-peralatan yang diperlukan untuk anda membuat channel podcast first of all apa yang anda perlukan adalah alat untuk merakam suara ini adalah sangat penting the most essential things that you need is microphone daripada microphone inilah anda boleh merakam suara anda kepada device anda kedua ialah alat untuk merakam video alat untuk merakam video ini bukan satu keperluan atau kemestian di dalam podcast. Seperti yang kita telah sentuh pada awal tadi iaitu podcast ini terbahagi kepada dua iaitu klasik and modern podcast. Jika anda cuma ingin melakukan klasik podcast, anda tidak perlu menggunakan perakam video kerana apa yang anda ingin sampaikan adalah audio sahaja dan bukannya sesuatu yang visual kepada orang lain. Jika anda memerlukan untuk merakam video, so apa yang saya cadangkan di sini adalah video cap, kemudian DSLR ataupun DSLT ataupun compact camera ataupun paling basic sekali adalah webcam. Peralatan yang ketiga adalah alat untuk mengedit ataupun upload apa yang anda telah rakam ke internet peralatan ini secara tidak langsung adalah komputer Kenapa anda perlukan komputer? Okey, di sini saya terangkan kenapa. Misal kata anda sedang record satu audio log yang anda akan upload ke podcast anda, kemudian tiba-tiba ada satu bunyi di latar belakang anda di mana anda perasan ehy tidak sepatutnya berada di situ. Contoh seperti bunyi lori tengah lalu, uh, siren emergency, ada anjing yang tengah menyalak, ataupun ada orang tiba-tiba datang memanggil anda tanpa anda sedar. So pada part ini adalah benda yang anda tidak perlukan di dalam podcast anda. Jadi komputer adalah amat penting untuk mengedit dan memotong bahagian ini. Dan software rakaman yang paling basic anda boleh gunakan secara percuma ialah Audacity. Anda boleh download Audacity di website Audacity. Kemudian untuk merakam untuk editing video pula there's a bunch of video editing software out there di mana anda boleh download mengikut citarasa anda. Jika yang have have orang kata kan. Jika ada yang have have anda boleh download ataupun beli software Adobe Premiere tetapi ianya adalah sesuatu yang agak professional tool di mana anda perlu belajar dengan lebih banyak untuk menggunakannya. Kalau bagi saya yang simple untuk buat video editing ialah Filmora. Kalau saya saya pakai Filmora. Tetapi lain orang, lain cara dan lain lain cara, lain penggunaannya. Ia terpulang kepada kesesuaian dan keselesaan anda sendiri untuk menggunakan software yang mana untuk anda edit video ataupun audio tersebut. jika anda tidak mempunyai peralatan-peralatan seperti yang saya sebutkan tadi namun anda begitu berminat sekali dan mempunyai idea yang ingin anda sampaikan di dalam channel podcast anda sendiri anda ingin buat satu channel podcast anda sendiri adakah anda mampu untuk merealisasikan impian tersebut? Yes, you can. You can use your smartphone. Anda boleh guna smartphone anda sebagai peranti perakam audio dan juga peranti perakam visual anda. Jadi, apa yang penting di sini adalah anda perlu memiliki satu phone holder yang steady, tak mudah goyang, tak mudah jatuh ataupun anda boleh menggunakan stand ring light seperti yang banyak diiklankan di Shopee, Lazada dan sebagainya ataupun di kedai-kedai gadget pun sudah ada menjual di mana ianya datang sekali dengan phone holder. Kemudian jika anda inginkan audio kualiti yang lebih baik, anda perlu menggunakan mikrofon. Mikrofon yang paling dekat dengan anda ialah headphone anda air, ataupun earphone yang ada datang sekali bersama package handphone anda. Anda boleh gunakan mikrofon yang ada ini dan pastikan suara anda adalah amat jelas. Adjustkan jarak di antara mikrofon anda dan bibir anda ketika anda bercakap. Anda perlukan sedikit training untuk melakukan perkara ini di mana anda perlu belajar dahulu berapa jauh jarak mikrofon tersebut dari bibir anda supaya ia nya tidak kedengaran jelek ataupun irritating pada telinga para pendengar anda. Kemudian jika anda inginkan sesuatu yang lebih mantap untuk record audio anda even though you are using your smartphone, anda boleh mencari eh, anda boleh cari di Shopee ataupun Lazada ataupun di mana-mana saja website di mana mereka ada menjual clip mic. Clip mic ini adalah sangat murah di mana ianya di bawah harga RM50 anda boleh mampu memiliki condenser clip mic dan range dia punya jenama pun bermacam-macam cuy seperti boya and then ah uh, fifine dan macam-macam jika kita sebut pasal AKG ah um, audio technica road itu adalah something yang lebih high level di mana susah untuk kita jangkau dan airnya, harganya pun ratusan ringgit ke ribuan ringgit Okey, setelah anda mempunyai satu recording tentang podcast anda yang ingin anda sampaikan kepada pendengar anda, ke manakah anda harus upload dan regist ataupun register account untuk podcast anda? So di sini saya ada beberapa cadangan di mana anda boleh upload ataupun buat channel podcast anda iaitu Spreaker podcaster.spotify.com, podcast.google.com ataupun yang paling senang sekali dan yang mungkin anda tidak sangka ialah YouTube. Yes, YouTube. Anda tidak salah dengar. Anda boleh upload podcast anda ke YouTube. So jika betul orang berminat dengan apa yang anda buat di YouTube, misalnya kata sistem dia tetap sama seperti mana anda upload video ke YouTube. Kalau anda pernah upload video ataupun anda mengetahui macam mana sistem YouTube untuk upload ataupun apa-apa semua, tak ada masalah bagi anda untuk upload ke YouTube. Okey, kita telah sampai ke penghujung posting saya pada kali ini. Terima kasih kerana sudi mendengar apa yang saya katakan di sini, ilmu yang saya cuba sampaikan di sini dan terima kasih juga kepada yang sudi untuk menonton video wordings yang saya buat untuk tatapan kalian pada kali ini. Jika anda berasa video saya ini ataupun posting saya pada kali ini memberi anda sesuatu ilmu yang baru, sesuatu kefahaman yang baru terhadap something yang anda tidak pernah dengar sebelum ini, silalah subscribe ke channel saya dan klik butang like dan hit the notification bell for future videos from me dan jika anda mempunyai apa-apa suggestions, apa-apa tips, apa-apa cadangan ataupun apa-apa kritikan yang anda ingin sampaikan kepada saya, jangan malu jangan segan. Sila turunkan di ruangan komen di bawah. Just leave your comment at the comment section down below because I really love to see what you have inside those beautiful minds of yours. Okay, see you next time guys. Bye bye.